Selamat pagi, kita bersama lagi dalam ruang bicara yang dibawakan kepada anda Mana lagi kalau bukan uh, Bernama TV Dan hari ini juga kita memilih satu lagi uh, topik yang saya kira cukup relevan Dan uh, penting sebenarnya untuk kita sembang-sembang bersama -sembang dengan dua uh, tetamu yang cukup istimewa yang sudah pun berada di studio uh, ruang bicara ini bersama dengan saya Baiklah, topik yang uh, kita pilih hari ini ialah Mensejahterakan Rakyat dan uh, dua tetamu yang sudah pun bersiap sedia bersama dengan saya kita ingin mengucapkan uh, selamat datang uh, dan juga setinggi-tinggi uh, terima kasih kepada Yang Berhormat Senator Puan uh, Hajah Nuridah Muhammad Saleh yang merupakan ahli dewan negara dan uh, beliau juga merupakan ketua Dewan Muslimat PAS. Jadi assalamualaikum wabaik. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima Pertama kasih. kali bersama dengan kami di ruang ya, bicara. Ya betul. <laughs> terima kasih. Alhamdulillah. <laughs> Baik kita ada lagi seorang uh, tetamu yang lama sebenarnya tidak bersama kita di ruang bicara ini jadi uh, selamat datang semula uh, kepada yang berbahagia tuan uh, Adnan Seman yang merupakan pengamal undang-undang dan uh, beliau juga merupakan timbalan ketua amno bahagian bandar Tun Razak jadi tuan Adnan apa khabar Alhamdulillah sihat. Terima kasih berubah pun, macam dulu juga kan. <laughs> Alhamdulillah. <laughs> dan uh, kepada anda macam uh, saya katakan ini merupakan uh, topik yang cukup uh, menarik, cukup penting dan cukup relevan sebenarnya dengan uh, perkembangan semasa. Jadi sekiranya uh, seperti biasalah sekiranya anda ingin berkongsi pandangan dan juga pendapat uh, berkaitan dengan topik ini jangan lupa dua talian seperti biasa telah pun kami sediakan kepada anda di uh, 0326979767 dan juga 0326979768. Baiklah, saya ingin terlebih dahulu mendapat pandangan dan juga pendapat daripada YB apa ni, Senator Puan Hajah Nurida. Bila kita bercakap ya. tentang mensejahterakan rakyat itu sebenarnya, apa yang ingin kita capai? Okay. Uh, bismillahirrahmanirrahim ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Dan Warah. salam sejahtera uh, Terima kasih ya. uh, satu moderator dan juga partner saya pada malam ini. <laughs> eh, kita pun baru jumpa juga kan? Betul, <laughs> betul. betul. Okey. Jadi, um, bila sebut sejahtera ni, hmm. sebenarnya itu adalah salah satu daripada perkataan yang sebenarnya boleh mengembirakan seseorang. Betul. betul tak? Sejahtera. Hmm. sejahtera. Semua orang sebenarnya impikan kesejahteraan. Hmm. Ha, sejahtera. Hmm. Bahkan, kalau kita lihat definisi bagi agama Islam itu sendiri, Islam itu maksudnya sejahtera hmm. Aha. so uh, bila disebut sejahtera sebenarnya uh, dia membawa kepada uh, kebahagiaan hmm. keselesaan ketenangan dalam hidup yeah. uh, dapat Uh, melalui kehidupan ini dengan harmoni. Uh, pada saya begitu kot insyaallah. Okay. Cuba kita dapatkan uh, pandangan uh, apa dia uh, Tuan Anan. Ini pun satu situasi yang menariklah Anan ya. Kalau kita melihat senario semasa lah. Uh, negara sudah menghadapi banyak uh, saya tak anggap sebagai masalah tetapi cabaran uh, sebenarnya. Kita bercakap tentang COVID-19 sebagai satu hmm. contoh. Hari ini pun dah mencatatkan satu rekod yeah. uh, lebih daripada 3000 kes uh, apa ni yang di uh, COVID-19 dan kemudiannya kita juga bercakap tentang situasi uh, ekonomi yang juga uh, begitu hmm. apa ni uh, fragile sekarang ini. Dan uh, kita juga bercakap tentang bagaimana keluhan uh, apa ni uh, hmm. sebahagian besar rakyat yang menghadapi masalah kehidupan hmm. dan uh, sebagainya. Jadi nak mensejahterakan golongan ini apa yang uh, perlu kita fikirkan dan kita lakukan sebenarnya. Uh, Bismillahirrahmanirrahim. Uh, pertamanya terima kasih Pernama TV kerana menjemput saya pada malam ini. Yeah. Uh, tajuk yang dipilih ini cukup menarik, mesejahtera ke rakyat. Dan saya kira tajuk ini adalah satu tajuk yang bukan hanya perlu dilihat mm -hmm. uh, dalam konteks kehidupan semata-mata. Eh. Maknanya mm. kalau kita cerita sejahtera, maknanya kehidupan yang bahagia. Eh. Yeah tapi kita kena melihat dari segi uh, bagaimana negara kita ni diurus takbir eh bagaimana okay. negara hari ini berdepan hmm. bagaimana yang datuk sebut tadi eh yeah. kita berdepan dengan pandemik Covid yang merupakan saya kira pandemik yang bukan saja hmm. uh, menggugat ekonomi tetapi juga menggugat nyawa eh kita lihat ramai juga yang terkorban betul di negara-negara besar kita lihat jumlah yeah. yang meninggal jumlah yang mati ini ramai eh hmm. Uh, jadi kalau kita juga lihat kesan daripada pandemik covid ini juga memberikan kesan kepada ekonomi hmm. kita lihat uh, kadar pengangguran meningkat eh yeah. maknanya jumlah pengangguran dah sampai 800,000 lebih hmm. yang orang kena buang kerja yang tak ada kerja dan sebagainya dan kita lihat industri-industri yang begitu terkesan hmm. dan dalam masa yang sama di negara kita ini pula kita bukan saja berdepan dengan pandemik uh, covid kesihatan kita hmm. juga berdepan dengan pandemik politik nah. eh? yang mana hmm. ini juga menambahkan lagi parah kepada kehidupan rakyat uh, seharian dan okay. saya anggap sesuatu perlu dilakukan segera <coughs> dan kalau kita mengambil uh, tajuk ini sebagai mensejahterakan rakyat hmm. uh, ianya perlu dilihat dari kacamata pentadbiran negara okay. maknanya uh, apa pun uh, yang berlaku eh, hmm. bila kita berdepan dengan pandemik covid misalnya yeah. rakyat menunggu-nunggu kan apa juga keputusan yang akan diambil oleh kerajaan hmm. apa pun uh, arahan yang diberikan soal uh, PKPP dan PKPD dan sebagainya hmm. uh, Menggunakan undang-undang, menggunakan kuasa yang ada untuk hmm. me menghadkan pergerakan Ini semua uh, berkait rapat dengan soal menjaga kesejahteraan rakyat hmm. Sebab itulah kalau kita lihat hari ini uh, Kita tidak boleh memisahkan uh, sebuah kerajaan yang stabil Sebuah kerajaan yang efisien, eh, yang kompeten dengan hmm. mesejahteraan rakyat hmm. uh, Itu secara peringkat awal Dan Kita <laughs> akan pergi nanti, okay. saya akan uh, memberikan hmm. pandangan saya soal uh, hmm. Hubung kaitnya politik hubung kait ekonomi hubung yeah. kait uh, pandemik covid. Okey uh, menarik apa yang dilontarkan tapi saya juga nak berkongsi uh, sesuatu dengan apa uh, ni YB lah. Yeah. Uh, saya difahamkan bahawa YB baru saja sel uh, sebenarnya selesai menghadiri mesyuarat apa ni uh, PN itu sendiri. Wanita PN. Ah uh, wanita PN itu sendiri. Yeah. Jadi apa yang uh, dibangkitkan oleh apa ni uh, wanita PN ini bila kita bercakap tentang uh, isu apa yang disebut oleh apa ni Tuan Adenan kita tadilah. Okey, jadi antara yang dibincang tadi ialah hmm. untuk kita menghantar bantuanlah. Ah aa, kepada mangsa, mangsa. setakat ya, stakat ni dalam maklumat kita ada lebih 10,000 keluarga. Hmm. Ah lebih 10,000 keluarga, bukan ya. 10,000 orang. Hmm. 10,000 keluarga. Ah yang yang kami cadang insyaAllah hmm. untuk kita menghantarlah hmm. uh, sumbangan dan setakat ni yang kita cadangkan adalah untuk uh, uh, untuk me memberi dapur lah. Oh. Uh, mungkin dari sudut bantuan makanan hmm. tu dah ada hmm. ramai NGO dan pihak-pihak hmm. yang tertentu. Hmm. Uh, jadi untuk ini Wanita PN akan menghantar uh, dapur lah insyaAllah. Hmm. Itu di antara Uh, yang Perkara kita bincangkan tadi ha. hmm. kembali semula kepada Tuan Adnan uh, uh, saya terik hati ya, sebenarnya Renan, bila awak sentuh tentang mm. pandemic, uh, politik ini mm. uh, dan kalau kita lihat perkembangan apa yang berlaku semalam uh, mm. ramai yang tertunggu tunggu apa sebenarnya akan berlaku kepada PN apabila ada sedikit krisis politik yang melibatkan dua mm. parti terbesar dalam uh, PN iaitu UMNO uh, dan juga Bersatu mm. tetapi uh, kita harus bersyukur uh, kerana ianya telah berjaya diselesaikan secara mm aman, secara damai. Tidak ada pertukaran ataupun keputusan yang drastik dilakukan. Tidak ada pertukaran status quo yang terlibat dan sebagainya. Apakah anda melihat bahawa ini satu pakatan yang akhirnya mungkin boleh menghasilkan sesuatu yang lebih jitu dalam politik Malaysia secara keseluruhannya? Saya uh, yakin Uh, segala kemelut politik ini dia bermula daripada PRU14. Yeah. Eh. Apabila mm. kita lihat uh, PRU14 itu sebuah kerajaan Pakatan Harapan yang menang pada PRU14 mm. uh, yang terdiri daripada gabungan parti-parti yang saya anggap uh, agak longgar mm. bila kita melihat uh, kewujudan parti bersatu eh, di dalam mm. satu pak yang merupakan parti serpihan daripada UMNO ya. kemudian masuk ke dalam pakatan harapan yang dulunya merupakan pakatan rakyat hmm. maknanya uh, DAP PKR dengan Amanah ni dia telah berada dalam satu pak yang agak lama hmm. mereka telah melalui beberapa siri pilihan raya jadi kerjasama ketiga-tiga parti ini agak jitu kalau kita sebut Datuk sebut tentang ya. kejituan eh hmm. tentang uh, keutuhan u sesebuah gabungan collusion hmm. dalam membentuk kerajaan. Hmm. Dan secara politiknya apabila wujudnya parti bersatu ini dalam uh, pakatan harapan, hmm. pada awal ini uh, rakyat melihat ini merupakan satu pilihan yang baik menggantikan Barisan Nasional yang hmm. merupakan sebuah pak yang dulunya memang stabil, memang jitu. Hmm. Tapi uh, terbelenggu dengan masalah-masalah yang kita semua tahu eh hmm. sebelum pru 14 Menuju pru 14 mereka menang dalam pilihan raya hmm. dan mereka menubuhkan kerajaan. Kita mula nampak eh keretakan keretakan hubungan terutamanya hmm. di antara parti bersatu dengan PKR kerana hmm. ada wujudnya perebutan soal jawatan perdana menteri hmm. dan itulah membawa kepada peletakan jawatan uh, Tun Mahathir sebagai menteri dan membawa kepada penubuhan kerajaan perikatan nasional hmm. sekali lagi kita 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 masuk ke dalam satu era penubuhan sebuah kerajaan dan kita tidak boleh nafikan bahawa kerajaan ini cukup penting kerana dia menentukan segala dasar hmm. soal dasar ekonomi soal dasar pentadbiran dasar kesihatan dan sebagainya dan apabila kita sudah berada dalam satu kerajaan baru iaitu perikatan nasional. Hmm. Ia juga terbentuk daripada loose collusion. Eh maknanya Barisan Nasional, uh, UMNO sebagai parti yang mendominasi Barisan Nasional melihat hmm. bahawa perlu uh, diletakkan satu kerajaan menggantikan pakatan harapan hmm. untuk meletakkan negara itu di landasan kestabilan politik. Hmm. Itu pada peringkat awal hmm. eh, pada bulan 3 ketika perbincangan itu dilakukan Dan maka terbentuk kerajaan Perikatan Nasional. Tetapi uh, masa berlalu kita mula lihat keretakan demi keretakan berlaku. Dan ini sebenarnya merupakan satu proses kematangan, ya. mematangkan. Dan kita ada ramai pemimpin-pemimpin negara yang matang dalam hmm. politik. Dari hmm. segala blok. Kita ambil dalam Pakatan Harapan ke maupun di peringkat barisan nasional, maupun dalam peringkat nasional. Ini terdiri daripada pemain-pemain hmm. uh, politik yang saya anggap season. Hmm. Kan? Merupakan pemain politik yang cukup faham itu politik. Hmm. Uh, namun, uh, ketika mereka ber berkolaborasi atau bekerjasama ini, dia wujud konflik of interest. Maknanya hmm. pertembungan kepentingan. Ha, kepentingan-kepentingan ni maknanya kepentingan di peringkat UMNO. Hmm. Saya sebagai timbalan ketua bahagian saya amat memahami kepentingan hmm. perspektif melihat uh, politik dalam dalam kacamata UMNO. Ah hmm. uh, tentu uh, PAS juga ada melihat politik daripada kacamata PAS, begitu yeah. juga dengan Bersatu. Hmm. Dan inilah yang menjadi permasalahan bagaimana uh, kepimpinan kepimpinan parti yang hari ini membentuk sebuah kerajaan perikatan nasional hmm. perlu berjiwa besar. Ha, ini kita cerita soal jiwa besar, kita cerita soal uh, berkorban hmm. sebab kita perlu mendahului kepentingan rakyat. Kerana hari ini rakyat berdepan dengan COVID-19. Ya. Ha, ini bukan masa di mana kita nak melihat kepentingan parti masing-masing. Hmm. Dan tapi, kita tidak boleh nafikan bahawa hmm. dalam proses uh, pembentukan kerjasama ini, dia ada persaingan. Dalam bekerjasama, kita bersaing. Hmm. Ha, persaingan inilah yang perlu dilihat secara sihat. Bagaimana bersaing secara sihat. Hmm. Bersatu tentulah ditubuhkan dan matlamat penubuhan bersatu juga untuk menjadi sebuah parti yang besar untuk menjadi parti yang dominan dalam kerajaan begitu hmm. juga PAS PAS ada cita-cita mereka sendiri hmm. mereka juga bercita-cita untuk satu hari nanti menjadi parti yang mendominasi kerajaan hmm. UMNO pernah berasa pernah berada dalam keadaan mendominasi kerajaan Mungkin terasa nak kembali mendominasi. <S laugh> lama. Jadi tak ah, lama betul. Hmm. Hmm. Jadi perasaan proses ingin mendominasi ini jika mm. tidak dikawal, tidak dibendung dengan baik, hmm. dia boleh menyebabkan keretakan. Dan inilah retak-retak yang kita lihat. Hmm. Cuma di peringkat UMNO kita lihat ada perbezaan. Okay, secara jujur saya akui memang ada perbezaan pandangan di peringkat kepimpinan parti ada kumpulan yang melihat bahawa perlu mengukuhkan lagi kerjasama dengan Perikatan Nasional ya. ada kumpulan yang merasakan kalau pengukuhan itu dibuat, UMNO akan jadi lemah. Hmm. Nah, jadi ini perbezaan pendapat ini yang sebenarnya Uh, sedang diatasi, sedang ditangani secara bijaksana hmm. dan itulah bila parti ada sistem kembali kepada majlis tertinggi, majlis tertinggi berbincang, bermengusyarah hmm. dan uh, mendapatkan satu keputusan yang terbaik dan Alhamdulillah semalam ya. kita lihat satu keputusan yang saya anggap hmm. uh, mengembalikan kepentingan rakyat di depan, meletakkan kepentingan rakyat sebagai satu perkara yang lebih penting. Betul. Itulah Uh, kenalah kat tajuk kita hmm. ni sejahterakan <laughs> rakyat itu. Okey, uh, kita dengar apa kata pemanggil kita yang ada di uh, talian kita sekarang ini. Ridwan dari Pulau Pinang sudah pun uh, bersiap sedia di talian kami sekarang ini. Assalamualaikum tuan. Yang apa salam. Ya. Ya, apa kej setakawi bakal YB ni. Kan ahli elit yang dihormati. Okey. Okey, saya ingin apa bagi apa satu soalan lah. mm -hmm. Ada tiga persoalan. pertama menaik politik ah. Okey. Kita tengok kita buat apa pendataan apa politik. Hmm untuk memikirkan solusi okay. tanpa kepentingan homogenis hmm. dan diusak dengan cemelang. Okay. Uh, kemudian yang kedua, wujud federalisme. Hmm. Tanpa apa, apa ada perbezaan politiknya. Hmm. kita apa tambah ada perbezaan politik hmm. Uh, untuk melaksanakan projek berskala besar dalam RMK12 okay. dengan cemelang. Ha. Yeah. Uh, okay. Yang ketiga, kita kaji ya ini naik apa kesihatan. Hmm. Kaji Lagi semula apa kemas kini. Hmm pengukuhan penyarasan antara agensi kerajaan dengan sektor swasta. Okay. Contohnya kemaskini kini unit pengukuhan. Kemudian apa apa sosial lah, sosial? Mm -hmm. Uh, tiada polarisasi kaum. Semangat yeah. muhibah antara masyarakat majmuk. Yeah. Uh, kemudian kita pergi pula apa, kepada ni apa hubungan antara kerajaan dengan kumpulan pendesau. Okey. Ah, dia mesti ada hubungan baik eh, antara oh. seperti KUPEC dan mesti, apa MTUC hmm. supaya pelaksanaan kerja berjalan dengan lancar. Hmm. Ah, minta apa Ali Lepen ulah dalam ini. Okay. Terima kasih Wadram. Baik, terima kasih banyak-banyak uh, -banyak, apa ni uh, dari Pulau Pinang. Banyak persoalan yang anda bangkitkan. Tapi sebelum kita oh, sebelum kita menjawab persoalan yang dibangkitkan oleh Ridwan, mangkali ini juga nak dapatkan uh, pandangan pada YB lah yang uh, mewakili uh, PAS kita tahu apa ni manifesto uh, PAS ialah negara yang berkebajikan yeah. dan apakah uh, setakat ini uh, secara ikhlasnya YB merasakan bahawa sumbangan PAS dalam PN itu sendiri memenuhi uh, bukan saja manifesto yang apa ni diperjuangkan oleh PAS tetapi secara keseluruhannya apakah uh, PAS merasa selesa berada dalam PN <coughs> ke okay, um... Terlebih dahulu, alhamdulillah sebenarnya bagi kita PAS Allah telah memilih untuk PAS bersama-sama dalam kepimpinan negara. Hmm. Sebab uh, soal kepimpinan ataupun pemerintahan pada hmm. PAS adalah merupakan suatu perkara yang serius dan bukan ya. main-main. Hmm. Sebab itulah PAS pun masih belum sebelum ini. Tidak like, tidak uh, diizinkan oleh Allah untuk mendominasi pemerintahan negara hmm. Tetapi PAS tidak pernah undur ke belakang Terus menerus dalam setiap kali pilihan PRU hmm. Dan rasanya daripada PRU yang pertama sehinggalah PRU yang ke-14 hmm. PAS tidak pernah tidak ada hmm. yeah. <laughs> dalam kancah PRU hmm. ha. Jadi besarnya pas melihat bahawa soal kepimpinan, soal politik ya, hmm. adalah merupakan sesuatu yang serius dalam Islam itu sendiri. Hmm. Dan kita juga melihat bahawa sebenarnya itulah yang di antara yang telah dilaksanakan oleh uh, Nabi kita Muhammad so, Sallallahu Alaihi Wasallam. Sallallahu. Ya, baginda bukan sembarangan manusia yang hanya berada dalam masjid hmm. sahaja, ya. tetapi sebenarnya Baginda mengepalai uh, sebuah pemerintahan yang bermula di negeri Madinah negeri Islam yang pertama negara Islam pertama Madinah kemudian kita melihat generasi yang telah ditinggalkan oleh baginda telah meneruskan kepimpinan ini bahkan kita melihat Islam telah mendominasi Pemerintahan dunia bukan hmm. negara, ya. tapi dunia lebih pada 1,300 tahun, hmm. kan? Bahkan Khalifah yang terakhir, hmm. ya, telah jatuh pada tahun 1,924 hmm. lebih kurang. Hmm. Hmm. Hampir kalau masihi tak cukup 100 tahun lagi lah, ya. tapi kalau ikut Hijrah dah masuk 100 tahun sebab hmm. dia bersamaan dengan 1342 now 1442 hmm. dah 100 tahun baru 100 tahun hmm. tapi telah memerintah lebih 1300 tahun hmm. ha, jadi ini sebenarnya uh, memang kau kata apa ciri tepat memang ya untuk memerintah memimpin khususnya negara Malaysia hmm. uh, dengan uh, agama Allah Subhanahu Wa Taala hmm. ha, ya jadi apa Uh, sebab itu maka pas uh, berusaha dan dalam setakat kerajaan PN ini uh, dah berapa bulan ya 8 bulan 8 bulan lebih um, saya rasa uh, terutama menteri-menteri ataupun timbalan menteri yang telah pun diamanahkan uh, untuk memegang portfolio masing-masing telah cuba berusaha sedaya upaya dan saya rasa hmm. rakyat boleh melihat sumbangan hmm. yang telah diberikan oleh mereka. Melihat dan menilai? Ya. Hmm. Ha. Dan hmm. insyaAllah saya rasa dengan apa yang telah mereka laksanakan hmm, saya rasa uh, rakyat boleh melihat sebenarnya pas hmm layak untuk memimpin negara. Okey, satu insya-Allah. Okey, satu hasrat yang cukup besar sebelumnya. Kita akan berehat sebentar lagi tapi sebelum kita berehat seringkas-ringkasnya lah secara pribadi juga nak dapat pandangan apa ni YB Senator. konflik politik yang berlaku semalam lah kita anggap ya. dalam 2-3 hari ini apakah ianya perasaan PAS ketika itu bagaimana pendirian PAS ketika itu bagaimana ok kalau tanya saya ya yeah sebenarnya kita tak seronok kita <laughs> okay. tak gembira pun dengan apa yang berlaku hmm. ha, sebab terutama mungkin sentimental kita yeah. sebagai seorang Melayu Muslim hmm. dan yang berlaku tu pun bukan pada orang lain hmm. ha. dan setakat ini sebenarnya pada saya setelah berlaku uh, telah kejatuhan UMNO lah hmm. dalam PRU yang, yang ke-14 dan kita PAS lah pun uh, cuba berbaik dalam muafakat nasional. Ya. Yeah. Uh, dan saya rasa sebenarnya uh, dulu memang kita rasa berlawan je mm. kan. Ah 60 tahun berlawan je. Mm. Tapi bila dah ada muafakat nasional, terutama macam saya, seseorang seorang mm. yang akan pergi mesyuarat sama ada di peringkat tertinggi parti ataupun di peringkat wanita, kan. Saya rasa sebenarnya uh, tak jauh, tak tak -ta ada saya tak ada apa ni orang kata uh, tak jauh antara PAS dengan AMNO. Saya pernah suatu berlaku dalam mesyuarat MN hmm. uh, yang agak tegang jugalah <laughs> kan jadi lambat mesyuarat tu pun habis lambat hmm. Lah bila balik naik lift sama dengan uh, apa ni <laughs> apa ni pimpin pimpinan ah. Uh. naik saya lift terus saya tanya saya Datuk Ah ha, sebenarnya apa beza pas dengan UMNO eh saya tanya macam hmm. tu. itu dia jawab. Tak ada beza ah, dia kata. Eh hmm. kalau macam tu buat apa kita gaduh eh saya Ah <laughs> ha. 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 jadi maknanya Betul. sedikit saja lagi. Hmm. Ah ha. dan saya amat menghargai ini sebenarnya supaya yeah. uh, ketegangan yang ber, yang telah pun berlaku puluhan tahun em hmm. uh, akan cubalah dihakir sedikit demi sedikit hmm. demi generasi anak cucu cicit kita akan datang hmm, insyaallah insya insyaallah baik kita akan uh, sambung lagi ada lagi uh, persoalan yang ingin saya kongsikan bersama dengan uh, kedua-dua tetamu saya yang berada di studio ini, tapi seperti <coughs> biasalah kita akan rehat dulu buat uh, seketika dan kepada anda saya ingatkan lagi kalau anda juga ingin berkongsi pandangan dan juga pendapat jangan lupa uh, seperti biasa gunakan dua talian yang kami peruntukkan kepada anda 03 -2697 9767 dan juga 03 -2697 9768 jadi kita rehat dulu Baiklah kita kembali semula ke ruang bicara ini masih lagi bercakap tentang mensejahterakan rakyat. Tadi ada persoalan-persoalan yang dibangkitkan oleh pemanggil kita Ridwan. Uh, dari uh, Pulau Pinang apa ni Jadi yeah. uh, mungkin uh, nan ingin memberi uh, pandangan uh, sepintas lah tentang apa yang dibangkitkan oleh Ridwan dari uh, Pulau Pinang tadi. Dia yeah, uh, terima kasih uh, saudara Ridwan yeah. daripada Pulau Pinang kerana mengajukan soalan-soalan yang saya. saya anggap soalan-soalan yang sangat baik mm. dan uh, cuma soalan dia banyak eh soalan banyak. <laughs> kalau kita nak kupas satu demi satu mungkin mengambil masa, masa yang, yang panjang. Yang panjang. Ha, cuma kalau kita lihat uh, mm. intipati soalan-soalan itu berkait soal mm. uh, kesihatan, soal kejahatan-kejahatan politik. Yeah. Soal uh, inilah perkara-perkara yang Walang saya rasa kau dan dan sebagainya. Mm. Ini mm. sebenarnya adalah merupakan perkara yang asas eh kepada kestabilan uh, sebuah negara, mm. kestabilan politik sebuah negara dan juga mm. menjamin kesejahteraan rakyat eh. Yeah. Kembali kepada tajuk kita pada malam ini. Mm. Dan uh, kalau kita cerita soal genjatan senjata ini mm. uh, dan inilah uh, memang saya anggap masa yang paling sesuai untuk berlakunya genjatan senjata. Mm. Kerana sebagaimana yang Wabi sebut tadi eh bila uh, PAS dan UMNO bila, Memujudkan uh, penyatuan ummah eh hmm. kemudian kita ada uh, a nasional. nasional pada hmm. September tahun 2016 uh, yang mana uh, piagam Mufakat nasional itu di di hmm. dan kita lihat uh, hubungan PAS dan UMNO itu membentuk satu kekuatan politik eh yang mana kekuatan politik itu diterjemahkan dalam kemenangan pilihan raya siri pilihan raya kecil hmm. dan uh, ianya juga membawa kepada keyakinan rakyat eh terutama sekali uh, orang Melayu yang merupakan uh, kaum terbesar dalam negara Malaysia hmm. melihat uh, ke penyatuan dua parti besar Melayu ini mewujudkan kestabilan hmm. kemudian apabila terbentuknya kerajaan perikatan nasional dan jatuhnya kerajaan pakatan harapan kita ya. lihat bersatu yang merupakan parti komponen dalam pakatan harapan ini keluar daripada pakatan harapan dan kini bersama dengan blok uh, barisan nasional dan PAS Uh, dia menimbulkan sedikit permasalahan kerana kita perlu faham bahawa bersatu ini merupakan parti serpihan daripada amno dia ada sejarah sejarahnya bukan sejarah lama sejarah, sejarah. baru sejarah ketika PRU14 itu sendiri lompat parti, tinggal parti dan sebagainya hmm. jentera parti bekerja untuk memenangkan calon dan calon yang menang ini lompat ke dalam parti. Ini semua perkara-perkara yang bukan mudah untuk dilupakan hmm. dan uh, ketika PAS dan AMNO mula uh, cintanya berputik hmm. kan, akhirnya datang kembali orang ketiga jadi cinta tiga, cinta tiga segi ini memang <laughs> memanglah uh, bukan okay. mudah YB dalam mana-mana yeah. kehidupan pun kalau <laughs> kita ingat cinta hmm. tiga segi ini memang selalu menimbulkan konflik hmm. right? dan itulah sebenarnya punca segala untuk permasalahan dalam masyarakat pun kalau kita hmm. berucita soal politik kita hmm. cinta soal masyarakat pun hmm. cinta tiga segi ini memang bukan mudah. Hmm. Uh, poligami juga bukan mudah eh. Saya <laughs> <laughs> <You laughs> tak berani nak datang tak Tapi kembali kepada apa yang disebut oleh saudara Ridwan tadi, kerajaan hmm. senjata ini memang perlu Kejahatan politik. Kejahatan politik. Sorry, ya. Kejahatan politik. Kerajaan senjata <laughs> ini perang. Kejahatan politik perlu sebab hmm. kita berada dalam keadaan pandemik yang hmm. mana uh, rakyat resah dengan uh, kesihatan yeah. dan kita lihat juga pandemik Covid ini yang melanda seluruh dunia mm. telah juga menyebabkan satu lagi krisis ekonomi yang sangat dahsyat yeah. eh, di peringkat dunia kita lihat mm. di negara kita industri penerbangan lumpuh mm. kita lihat industri perhotelan mm. pelancongan yeah. dan uh, domino effect itu mula dirasai oleh sektor-sektor uh, lain yang mm. tidak terkesan pada awalnya tapi sudah mula merasai kesan-kesan mm. uh, ekonomi rantaian kesan ekonomi itu mm dan bagi mereka pula yang hilang kerja kalau dalam sektor guaman misalnya banyak juga firma-firma guaman yang mula memotong gaji oh. maknanya mengurangkan gaji 30% 20% hmm. ada juga yang tidak survive dalam perniagaan yang tutup perniagaan dan inilah cabaran-cabaran yang dihadapi oleh rakyat hmm. ketika rakyat berdepan dengan cabaran ekonomi sebegini hmm. cabaran kesihatan sebegini tentulah mereka juga mengharapkan di peringkat kepimpinan negara stabil mm. Di peringkat parti-parti uh, yang membentuk kerajaan eh. mm. Kita tidak cerita soal pemangkang Kita cerita kerajaan, peringkatan mm. nasional Terdiri daripada pelbagai parti Juga harus stabil Harus dilihat bersama dalam segala isu mm. Dan uh, bagi saya uh, dalam keadaan ini Parti yang mendominasi ini penting Jadi uh, uh, beban ini terletak kepada parti bersatu Sebagai parti yang mendominasi kerajaan beban ini terletak kepada mereka. Mereka perlu pandai merencana. Mereka perlu pandai untuk memastikan parti-parti membentuk kerajaan perikatan nasional ini kukuh. Ya. Jadi bagaimana mereka melayani parti-parti politik ini hmm. adalah penting menentukan kestabilan itu. Oh. Dan oh. kalau kita cerita soal kaum, hmm. uh, kewujudan Barisan Nasional dalam Perikatan Nasional juga penting kerana uh, pembentukan Perikatan Nasional ini daripada PAS dan Bersatu. Hmm. PAS ini merupakan parti Uh, Islam yang yang meletakkan uh, perjuangan agama eh uh, bersatu adalah serpihan daripada AMNO. Bersatu ni basically adalah kembar AMNO hmm. kan, yang keluar daripada AMNO dan kalau kita lihat nama Bersatu itu kalau ditukarkan dalam akronim bahasa Inggerisnya juga AMNO hmm. kan. Jadi uh, uh, perjuangan parti ini sama. Tetapi uh, tetapi dalam barisan nasional kita ada komponen, kita hmm. ada MCA, kita ada MIC. Hmm. Inilah parti-parti yang Uh, mewakili kaum-kaum yang ada hmm. dan pentingnya sebuah kerajaan itu terdiri daripada parti-parti yang mewakili pelbagai kaum sangat penting yeah. kerana walaupun mungkin uh, kerajaan dilihat dikuasai oleh satu kaum maknanya Perdana Menterinya Melayu hmm. right? dan Menteri-Menteri jawatan-jawatan -menteri, uh, portfolio -jawatan penting dalam kerajaan itu Melayu tetapi kerajaan itu perlu dilihat kerajaan yang mewakili semua kaum. Kena ada wakil-wakil kaum supaya keyakinan rakyat kepada kerajaan itu tinggi. Kesetiaan rakyat kepada kerajaan itu tinggi. Bila wujud kepercayaan, keyakinan, kesetiaan kepada kerajaan, apa juga langkah-langkah yang diambil oleh kerajaan, tindakan-tindakan polisi yang dikenakan, akan disokong oleh rakyat. Okey, kita nak sambung lagi apa ni tuan uh, Renan tapi saya difahamkan kita ada dua pemanggil yang sedang menunggu di talian kita sekarang ini. kita ambil dulu Baha dari Kuala Lumpur yang agak lama menunggu di talian kami sekarang ini. Assalamualaikum Baha. Waalaikumsalam Zarkawi. Ya. Zarkawi. Ya. Ya, ya. Ya, silakan. Okey, okey, okey. Alright. Hmm. Uh, inilah dia natijah daripada bila panggil orang politik ni. <laughs> uh, memang pai pandai bercakap. Okey. okay. okay. <laughs> apa khabar dua-dua uh, apa nama ni, ahli Femena, seorang Baik. orang okay. kuat Ah, uh, seorang orang kuat PAS, yeah. Okay. Jadi hmm. malam ni memang topik kesejahteraan ni memang bagus dan juga dengan keadaan uh, politik semasa. Ya. Yeah. Dan bila saya sebut sejahteraan ni memang berkait dengan perpaduan. Ya. Yeah. Dan perpaduan jugaklah mm -hmm. yang kita tunggu-tunggu daripada ahli parlimen yeah. dan juga wakil rakyat. Mm -hmm. Soalan saya wakil rakyat ni sekarang ni adakah dalam keadaan sejahtera dan juga dalam keadaan perpaduan? Mm -hmm. uh, sebab menteri per perpaduan pun di, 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 diwakili oleh uh, wak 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 wakil rakyat daripada UMNO yeah. Jadi sekarang ni macam ni lah Sakawi kan yeah. uh, Memang uh, kesejahteraan perpaduan ni Memang rakyat minta okay. Tapi yang masalahnya sekarang ni Ialah pemimpin-pemimpin ke atas ni Wakil-wakil mm. uh, hmm. -wakil rakyat ni hmm dia orang ni yang membuatkan kesejahteraan perpaduan ni dalam kucak kasih. <laughs> Kita dia ayat bawah ni ikut je. <laughs> kan? Sekarang okay. ni macam saya cakap uh, semalam kan, bila mm. dah ada uh, dah diluluskan uh, bajet. Hmm. Bagilah. Hmm. Tapi sebabkan dah keadaan politik macam ni dah macam mana nak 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 nak, nak, nak salurkan. Hmm. Keadaan banjir dengan keadaan COVID tak selesai lagi apa semua kan? Ya. Yeah. Ha, jadi saya nak tanya dengan dua-dua ahli panel ni kan nak adakah disebabkan kesejahteraan dengan perpaduan di tengah uh, ter, terkucil lah, uh, maka hmm. nak dikaitkan dengan rakyat okay. rakyat tengah semua, semua tunggu aja. Hmm. okay. yang kedua Sakawi nak, nak, nak tanya dengan uh, YB PAS ni kan hmm. uh, saya memang memang saya tak mahu, tak meng, nak tanyalah berkenaan dengan Islam apa semua tu saya pun orang Islam Sakawi kan yeah. memang kita nak gani tapi dalam hal politik PAS ni saya pun tak berapa faham lah apabila bila dia nak katakan yang uh, apa nama ni nakkan sejahtera kan tapi dalam parti tu dia dia menyokong MN tapi eh, dia dalam MN tapi dia menyokong PN tapi uh, ada flip flop kat situ okay. jadi ada yang mengatakan PAS ni main play safe lepas tu kata main dokola, apa semua ni kan mm. Jadi pada situ saya dah nampak Najang kesejahteraan dan perpaduan tu ada tergugat di situ. Okay. Bila dah tergugat kan pimpin di atas tu dah ada macam tu macam mana nak bawah ni ada sejahtera dengan perpaduan. Okay. Jadi macam mana hala tuju pas selepas ini. Okey. saya nak tanya. Sekawi ya. Terima, ya. Kasih. terima kasih. Terima kasih. Assalamualaikum. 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 Ya. Terima kasih banyak-banyak. Uh, apa ni uh, bahar dari uh, Kuala Lumpur, Dato' Gulam dari uh, Sabah. Kita harap masih lagi ada di dalam kita sekarang ini. Selamat datang, Dato'. Waalaikumussalam, betul berat lah, Dato'. Ya. Ya, macam salah dah lama lah berjumpa dengan kita punya <laughs> tenaga. Betul. So, saya nak tanya. Ya. Kepada uh, parti-parti, jangan parti lah orang-orang kita Melayu Islam di Malaysia ni. Mm -hmm. Dan apa tak sumbangan yang terbukti dan beberapa Rakyat ya, kita di Malaysia ini mempunyai tanah di bandar, mm -hmm. mempunyai juta-juta ringgit yeah. yang kita, sedangkan orang-orang yang kaya di dalam negara kita Melayu di Malaysia ini tidak sampai 5%. Jadi okay. so, bagaimana rakyat yang menunggu dan menunggu kepada yang parti jaya parti Islam ini yang berteringkat. Hmm. Berteringkat hmm. sehingga tidak dapat diambil paduli orang-orang Islam, okay. Melayu yang ada di dalam negara kita sendiri. Okey. So, kalau betul terus terang, yeah. ada alangkah ruginya orang Islam orang Melayu, rakyat hmm. kita sendiri. Yeah. Sedangkan pencarian itu tidak ada keuntungan bagi orang-orang kita. Okey. Sehingga sekarang ini kita tidak nampak ada dua rakyat yang sudah jutawan, yang sudah itu ini hanya orang-orang yang bernama, hmm. yang menteri sahaja yang mempunyai pendapatan karimian. So, bagaimana yeah. yang 90% orang Melayu Islam Sedangkan gagal kita Islam Tapi maka lingkahan Maka itu masih sama sekali orang Islam Yang menyebabkan orang Islam tidak mung, Tidak mungsu Tak berterusan mundur Dan sehingga bila yeah. Orang-orang di bawah rakyat Di bawah ini menunggu Orang-orang yeah. yang di atas Yang mengambil padulikan orang yang di bawah Bagaimana okay. kita boleh katakan Kita boleh melawan Okey. Uh, dengan yeah. bangsa suku lain yang ada di negara kita. Okey. Dengan tak payah kita sebut China dan India. Kita sebut orang-orang di di Sabah saja. Ya. Yeah. Yang orang ada jagung di Sunda kita tidak boleh menandingi mereka. Yeah. Mereka. Okey. Baik, terima kasih kepada Dato Gulam dari uh, Sabah. Jadi kalau anda memanggil itu kalau boleh uh, lontarkanlah soalan-soalan yang apa ni uh, ringkas dan uh, padat jadi uh, kita boleh menjawabkan masa uh, sebenarnya. Tapi kami masih lagi menggalakkan anda untuk memanggil kami memberi pandangan dan juga pendapat. Baik, uh, tak tahulah banyak sangat persoalan-persoalan uh, yang dibangkitkan Bahar dari Kuala Lumpur tadi bercakap tentang uh, perpaduan dan dia juga bertanya tentang pendirian PAS lah uh, yang dikatakan uh, sebagai sebuah parti yang uh, seolah-olah uh, play safe lah. Uh, mungkin tidak mahu uh, terlibat dengan uh, konflik uh, politik yang berlaku baru-baru ini dan uh, sebagainya. Tapi apakah itu sebenarnya pendirian PAS? Apa sebenarnya pendirian PAS dalam Perikatan Nasional? <coughs> Okey. Terima kasih kepada persoalan. Hmm. Uh, dan saya nak juga respon yeah. dengan Cik Adam sebut tadi yeah. tentang hmm. cinta tiga segi. Yeah. <laughs> Okey. Uh, <coughs> sebenarnya pada PAS ini bukan cinta tiga segi. Huh. Bukan. Hmm. Ya, yeah, pada pas ini adalah merupakan suatu tanggungjawab okay. untuk kita memastikan khususnya umat <tuh> Melayu Islam hmm. yang merupakan uh, apa ni pribumi ataupun rakyat terbanyak hmm. di negara ini yang mendominasi hmm. dari sudut apa uh, kaum okay. dan juga agama hmm. di negara kita ini dan kesemuanya sebenarnya mistik. Hmm. Bila mengaku sebagai Islam memang kena rujuk pada Quran dan sunnah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu je hmm. yang baginda tinggalkan. Dan baginda kata siapa yang berpegang kepada dua perkara tersebut hmm. lan tadillu abada. Selama lamanya dia tidak akan sesat. Ha jadi <coughs> pada pas amno hmm. bersatu ya eh, dan juga sebenarnya semua yang beragama Islam itu sendiri adalah saudara hmm. dan berkewajipan kita semua tertakluk kepada ayat Allah hmm. wa'tasimu bihablillahi jami'a wala dan hendaklah kamu semua bukan orang pas saja hmm. ha, tapi kepada mereka yang beriman hendaklah kamu semua berpegang dengan tali Allah hmm. wajib Betul. kalau kita belajar bahasa Arab ha, fi'al ataupun kata kerja yang digunakan oleh Allah itu adalah merupakan kata kerja perintah. Wajib. Mesti semua orang berpegang kepada tali Allah. Ya. Apa itu tali Allah? Ya, ini tak lain tak bukan ialah Al-Quran dan sunnah baginda Rasulullah sallallahu ha. alaihi wasallam. dan jangan kamu berpecah belah. Jadi itu bukan dituju untuk pas orang. Hmm tapi dituju kepada mereka yang beriman kepada Allah dan rasul serta rukun-rukun iman yang lain itu adalah tanggungjawab hmm. dan Allah juga mengajar kita innamal mu'minuna ikhwatun adapun orang-orang yang beriman itu adalah bersaudara dan baginda menyatakan tidak beriman seseorang kamu selagi kamu tidak mengasihi saudara kamu sebagaimana kamu mengasihi diri kamu sendiri ya. maknanya tanggungjawab ini bukan sekadar untuk kita yang beriman di Malaysia hmm. tetapi juga seluruh dunia betul ha hmm. nampak Cik ada nan kesejukan <laughs> tapi dia punya soalan oh, ya. panas dekat waktu kan betul. saya pun sejuk juga ha. okeylah jadi dia neutral sikit ya. <laughs> okey jadi pada pas Bukan uh, kalau kata play safe sebenarnya pas tak mau campur masalah parti masing-masing kita tak nak campur. Hmm. Yang pasti kita nak bawa apa yang Allah ajar pada kita, yang okay. Allah perintah kepada kita. Hmm. Sebab itulah kekuatan. Sebab Islam juga mengajar kalau kita berpecah, kita akan lemah hmm. dan itu dah pun berlaku. Yeah bukan tempat lain hmm. di negara kita. Okay. Adakah kita nak ulang lagi? Okey itu persoalan yang uh, menarik. Tapi hmm. uh, saya nak dapatkan pandangan ikhlas daripada tuan-tuan dan puan Memang kita sedang menghadapi banyak apa ni cabaran sebenarnya. Tadi pun kita sentuh tentang Covid, kita sentuh tentang ekonomi, uh, kita tersentuh uh, pelbagai lagi isu. Itu. Tetapi package-package uh, yang uh, rangsangan ekonomi yang dilakukan oleh kerajaan sebagai contoh ...tidakkan untuk membawa apa ni vaksin Covid-19 uh, dan juga kita akan uh, apa ni uh, melancarkan apa uh, belanjawan 2021 juga telah pun diluluskan di Dewan Rakyat dan kemudiannya kita merangka sekarang ini untuk rancangan Malaysia ke-12. Jadi apakah uh, package-package uh, untuk merangsangkan semula kehidupan rakyat untuk uh, mensejahterakan uh, semula kehidupan rakyat itu uh, sesuatu yang uh, cukup hebat dilakukan oleh kerajaan PN yang sedia ada sekarang ini. Kita kena akui bahawa uh, kerajaan yang ada ini bersungguh-sungguh, eh, wujud komitmen yang sangat tinggi yeah. dalam memastikan kesejahteraan rakyat itu kembali. Hmm. Dan kita juga melihat. Uh, bilah tahun 2020 di mana penguncupan uh, KDNK kita minus 2.7 hmm. yeah. walaupun uh, jangkaan uh, Bank Dunia uh, ekonomi negara Malaysia akan tumbuh pada 6.7% pada tahun 2021 hmm. ada uh, satu pandangan yang optimis eh tentang uh, pembangunan ataupun kembalinya ekonomi negara hmm. Malaysia ini sebagai sebuah negara yang membangun dan kita lihat banyak dasar-dasar yang dibuat oleh kerajaan. Kalau kita lihat belanjawan 2021 hmm. eh mereka menggunakan pakai uh, uh, matlamat pembangunan lestari ya. yang dibentangkan oleh PBB pada 2015 hmm. yang menggariskan 17 matlamat. Dan ia selari. Inilah kali pertama uh, belanjawan negara dibentangkan hmm. dalam uh, dewan rakyat ya. yang mana belanjawan ini memenuhi uh, aspirasi Uh, matlamat pembangunan lestari yang dibentangkan yang dipersetujui di PBB. Hmm. Ya, ini kali pertama. Yeah. Dan sebenarnya banyak perkara-perkara pertama yang berlaku dalam negara eh. Hmm. Dan uh, kalau kita lihat uh, prihatin yang diberikan kepada ya. rakyat Aisinar misalnya memang benar-benar hmm. membantu hmm. walaupun mungkin ada kumpulan-kumpulan eh, yang masih tercicir hmm. tetapi usaha kerajaan ini juga perlu dilihat dalam konteks kekangan ekonomi yang ada hmm. kekangan bajet kerajaan dan unjuran kutipan hasil kerajaan pada 2021 menurun hmm. uh, berbanding tahun 2019 2018 2017 merupakan 2016 17 merupakan tahun yang cemerlang jadi hmm. kalau kita bandingkan kadar pengangguran pada tahun 2017 Uh, 3.5% hari ini pengangguran pergi kepada 4% lebih ke 5% jumlah pengangguran itu meningkat ini semua ada hubungan kaitnya dengan ekonomi dan yeah. kalau kita menjawab soalan uh, keraja komitmen kerajaan hmm. saya kira mana-mana kerajaan siapapun yang menjadi kerajaan mereka memang pasti hmm. melaksanakan pelbagai dasar untuk memastikan uh, kejajaran rakyat terdapat dicapai hmm. dan kalau kita lihat saya tertarik dengan satu perkara yang dibuat oleh Menteri Kewangan kita ya, yeah. uh, berkaitan dengan ekonomi bayangan iaitu Uh, beliau menyebut tentang uh, dalam ucapan akhir tahun eh mm. kita lihat beliau menyebut tentang perlunya ditingkatkan penguasaan dalam mm. negara mm. kerana banyak berlaku ketirisan eh dari segi hasil negara mm. banyak penyeludupan yang berlaku dan kita digegarkan baru-baru ini dengan mm. uh, kes uh, kartel eh daging ya, kartel yang soal halal berlaku dan ini menunjukkan ada permasalahan dari segi hmm. uh, sempadan negara, bagaimana daging ini boleh masuk, hmm. bagaimana uh, yalah, berkontena kontena? ini bukan benda yang kecil, eh. yeah. masuk ya. dalam negara hmm. tetapi Tentang. boleh hmm. uh, dipasukan sijil halal dan ada baru-baru ini kita dengar beberapa pegawai makis ditahan dan sebagainya yeah. ini adalah uh, tip of the iceberg menunjukkan hmm. ada permasalahan dalam negara dalam yeah. pelbagai aspek yeah. eh. ketika kita sedang memperbaiki eh, hmm. kita memperkemaskan jentera kerajaan hmm. kita berdepan dengan pandemik kita juga bermasalah dari segi hmm. di peringkat eksekutif di mana di peringkat kementerian kita lihat ada beberapa permasalahan yang berlaku dan tentulah politik hmm. dan kita juga perlu menjawab eh, persoalan yang dibangkitkan oleh misalnya Datuk Gulam hmm. Datuk Gulam sebut tentang uh, bagaimana kekayaan itu pada satu hmm. kelompok yang yeah. lain eh, hmm. maknanya uh, orang Melayu yang terbesar ini kekayaannya hanya 5% hmm. Saya kira ini bukan saja merupakan masalah dalam negara kita, eh. ini hmm. masalah yang berlaku di seluruh dunia. Maknanya mana-mana negara yang ada di dunia ini kekayaan itu akan tertumpu kepada beberapa kumpulan saja. Hmm. Peratusannya gendah berlaku di Indonesia, berlaku di Singapura, berlaku di Malaysia, hmm. berlaku di banyak negara. Dan uh, untuk mencapai uh, satu perubahan eh, dalam sistem, saya percaya ini berkait rapat soal ekonomi. Eh. Maknanya ekonomi ini hmm. kalau kita lihat secara mudah. Eh, Datuk eh. Orang yang makan gaji tidak akan mampu untuk menyaingi orang yang berniaga. Kerana berniaga ini tentulah pendapatannya lebih besar. Ya. Ha, jadi selagi mana you makan gaji, gaji hmm. you 2000 3000 sebulan, hmm. you tak akan boleh menyaingi orang yang berniaga. Jadi kalau kita lihat dalam konteks negara Malaysia, hmm. uh, bangsa yang berniaga ni kebanyakannya bangsa Cina. Eh, bangsa Melayu ni kaum Melayu dan kaum India mungkin dia mereka ni kurang berniaga. Hmm. Kita tidak uh, merupakan bangsa yang entrepreneur, hmm. eh, bangsa yang usahawan. Hmm. Dan inilah antara perkara-perkara yang perlu diubah. Kerajaan daripada dulu daripada merdeka telah menyuntik pelbagai bantuan, pelbagai dana untuk membangunkan usahawan Bumi Putera. Saya anggap kalau kita lihat dalam bajet setiap ya, tahun, ya. kita lihat Belanjawan 2021, hmm. bukan sedikit jumlahnya diperuntukkan untuk hmm. membangunkan ekonomi Bumi Putera. Ya. Dan itulah saban tahun yang dilakukan oleh kerajaan untuk memastikan hmm. jurang ekonomi itu dapat dirapatkan. Tetapi, segala dana yang diberikan ini, tidak hmm. seolah-olah tidak mampu mencapai hasrat atau matlamat yang digariskan. Barangkali, mungkin... Uh, Uh, usahawan itu tidak tidak menjadi asas dalam kehidupan orang Melayu. Ah. Jadi inilah perlu diterapkan di peringkat pendidikan, di peringkat uh, remaja, di peringkat bawah. Anak-anak hmm. muda Melayu lebih suka bekerja, kan habis belajar mereka suka kerja. Hmm. Dapat kerja uh, orang kata apa? kerja di pasaraya, kerja di kilang, kerja di pejabat hmm. eh, Berbanding dengan mungkin masyarakat Cina Ini, ini budaya, kita tidak hmm. salahkan uh, kaum Cina, tidak hmm. Tapi kita cerita soal pembudayaan, usahawanan dalam masyarakat Dan ini berhubung kait dengan soal ekonomi, hmm. soal pendapatan Sebab itu uh, saya tertarik uh, dengan apa yang dilakukan oleh kerajaan eh, uh, Ketika zaman barisan nasional Kita, hmm. lihat, kita kena akui perkara-perkara yang dilakukan oleh kerajaan terdahulu hmm. uh, Soal uh, high income nation eh Meningkatkan pendapatan tinggi hmm. negara Dan kita lihat bagaimana aspek um, teknikal eh. Aspek teknikal itu diberikan penekanan yang sangat tinggi Hari ini ramai anak-anak Melayu yang masuk dalam uh, vocational Dalam masuk dalam kolej-kolej yang berkaitan teknikal ini hmm. Mereka cukup mahir Soal uh, enjin kereta, soal pemasangan, soal teknikal-teknikal skill hmm. Yang hari ini mereka mendapat gaji yang besar mereka boleh kerja di pelantar minyak menyelam di dalam laut untuk buat welding hmm. di dasar laut ini cuma adalah kerja-kerja uh, yang memberikan pendapatan yang tinggi. Hmm. Ha, itulah kita kena lihat uh, pendapatan meningkatkan pendapatan hmm. uh, rakyat, terutamanya kaum bumi putra hmm. supaya mereka dapat selam, uh, satu masa akan datang mungkin. Walaupun tidak sama, tetapi hmm. dapat menyelesaikan persepsi, persepsi ataupun hmm. permasalahan yang sering dibicarakan Tapi bukankah dalam Belanjawan 2021, itulah penekanan itu, yang benar, sebenarnya benar. diberikan itu, oleh kerajaan betul. Hmm. Belanjawan 2021 juga memberikan penekanan yang sama hmm. Sebab itu saya lihat, hmm. setiap kerajaan mereka akan memastikan kepentingan rakyat itu dijaga Setiap kerajaan Dan hmm. saya, saya yakin dan percaya, hmm. uh, salah satu perkara yang juga penting hmm. adalah Keyakinan rakyat kepada kerajaan. Apabila keyakinan rakyat kepada kerajaan itu tidak ada, hmm. apabila rakyat memberikan tidak memberikan sokongan kepada kerajaan, dasar-dasar yang dilaksanakan itu akan jadi masalah. Hmm. Delivery system. Hmm. Dan um, kita perlu ingat, kita ingat tak satu yang perkataan ini sebut sebagai deep state? Pernah disebut ketika zaman perkataan harapan pemerintah. Hmm. Mereka menggunakan perkataan deep state. Saya tidak pasti hmm. sama ada deep state ni satu perkara yang benar-benar berlaku. Hmm. Tetapi, uh, kalau kita cerita soal hubungan rakyat dan kerajaan, ada hmm. satu lagi perkara yang juga penting, saya anggap, iaitu hmm. kerjasama kaki tangan kerajaan dengan eksekutif, dengan pihak kementerian, dengan hmm. pihak menteri yang dilantik. Hmm. Jadi, uh, kalau tidak ada uh, kerjasama yang baik, hmm. tidak ada sense of respect kepada menteri, hmm. sebab itu kadang-kadang uh, pelantikan-pelantikan menteri eh, yang hmm. nak dibuat, hmm. tidak kiralah daripada soal politik, perlu mengambil kira... Uh, Uh, latar belakang seseorang itu, maknanya pengalamannya uh, dari segi uh, daripada mana dia dia naik. kan kadang-kadang hmm. kita lihat pelantikan menteri-menteri yang tidak ada pengalaman ini juga sebenarnya memberikan kesan kepada kesan. negara. Yeah. Karena uh, menteri yang tidak berpengalaman bila dilantik menjadi menteri hmm. mereka ada sedikit masalah soal untuk mendapatkan uh, respect hmm. tadi, mendapatkan uh, kepercayaan kaki tangan awam yang saya kira lebih berpengalaman, lebih lama dalam agensi kerajaan mereka tahu mereka faham. Hmm. Jadi mereka expect menteri ini adalah orang yang lebih faham, mm. lebih baik daripada mereka. Jadi perkara-perkara inilah banyaklah kalau kita nak yeah. bicara dan Tapi saya masa mencumbu <laughs> betul-betul <mencumburi. laughs> benar. Secara nah. sebelum saya dapatkan pandangan daripada YB Sunata Puan Hajah apa ni? Noridah lah. Selaku ahli AMNO sendiri, apakah uh, Nan merasa puas hati uh, dan gembira? Tadi pun Nan sebut tentang ICNA dan uh, ICNA ini sebenarnya adalah perjuangan AMNO uh, yang Betul. membolehkan uh, apa ni, uh, rakyat merasa sejahtera sekarang ini kerana masing-masing dah tersenyum lebar, masing-masing uh, dah pergi ke bank melihat bahawa mereka sudah pun memperolehi ICNA uh, sekarang ini. Jadi secara ringkasnya. Kalau dalam undang-undang, kita menggunakan prinsip uh, lebih baik kita melepaskan uh, sembilan penjenayah daripada kita menghukum seorang yang tidak bersalah. Eh? Maknanya dalam prinsip undang-undang, apabila hakim membuat penghakiman, hmm. uh, kerana itulah dalam kes jenayah ini, dia punya beban pembuktian itu sangat tinggi. Kerana kita tidak mahu dalam hukuman yang kita buat itu, kita menghukum seorang yang tidak bersalah. Kembali kepada soal icnar ataupun apa juga pakej prihatin yang perlu dibuat. Saya percaya bahawa kerajaan perlu melebarluaskan eh, pakej-pakej yang dibuat. Kerana uh, kita bimbang, barangkali kalau kita banyak syarat-syarat uh, -syarat yang dikenakan, kita bimbang ada mereka-mereka yang benar-benar terkesan dengan ekonomi. Mereka tercicir, mereka tidak dapat. Kerana mereka tidak fit into the condition yang diletakkan. Dan mereka-mereka ini tidak ada tempat mengadu. Hmm. Ini kita bimbang. Biarlah syarat itu dilonggarkan, lebih hmm. ramai Walaupun orang kata mungkin ada orang kaya yang dapat, mungkin ada orang yang senang yang dapat, ada orang yang tak terkesan pun akan dapat. Tapi bagaimana saya sebut tadi Lebih baik kita uh, pastikan semua dapat Walaupun mungkin yang tak sepatutnya dapat Tapi dapat Sekurang-kurangnya mereka yang benar-benar mengharap hmm. Dapat segala bantuan daripada kerajaan. Okey, uh, kita dapatkan pandangan wabi Ah uh, Saya nak petik uh, daripada apa yang disebut. Semalam pun saya bangkitkanlah uh, soal ini. Apa yang kita perlukan sekarang ialah kestabilan politik. Itu yeah. tidak boleh dinafikan. Dan untuk mensejahterakan rakyat, uh, memang itulah uh, sebenarnya asas kepada mensejahterakan rakyat dan uh, saya teringat juga semalam pun saya sebut tentang apa yang dititahkan oleh apa ni Sri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong kita akan merasmikan sidang parlimen. Uh, dia mengatakan bahawa gajah sama gajah <laughs> bergaduh yang menjadi mangsa ialah uh, kancil hmm. uh, ataupun pelanduk. Jadi apakah itu uh, sebenarnya perlu dihindari dan itulah yang perlu dilihat secara serius titah uh, Sri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong sebenarnya. Buat ya. <coughs> uh, Alhamdulillah dengan apa yang disebut oleh yang di-Pertuan Agong. Hmm. Mudah-mudahan menjadi ingatan lah hmm. kan. Ha, semua dulu masa bila yang di Tuan Agong Titah uh, dalam parlimen masuk masing, masing puji lah. <laughs> puji apa yang di Tuan Agong. <laughs> Tapi agaknya mungkin terlupa kot. Ya. Manusia ni mudah lupa katnya. Ha, jadi perlu diperingatkan. Ya. <coughs> uh, sebab memang sebagai orang kata pemimpin uh, apa tugas dia Bukan kecil-kecil hmm. tugasan, hmm. tugasan ini akan ditanya oleh Allah sampai ke akhirat besok, hmm. ha, kan? Ha, jadi uh, sedangkan uh, pemimpin yang adil yang mahu memberikan kebaikan kepada rakyat sebenarnya kalau dalam Islam sangat mahal dia punya ganjaran dia tu, hmm. Ha, iaitu salah satu daripada mereka yang berada di bawah arash Allah adalah pemimpin yang adil dan dalam satu hadis juga Rasulullah menyatakan sebaik-baik kamu ialah yang panjang usia dan yang banyak memberi manfaat kepada orang ramai. Hmm. Betul tak? Sebenarnya dengan tugasan politik ahli politik kita banyak sebenarnya boleh um, memberi manfaat me me me, apa yang orang kata menyambunglah manfaat itu hmm. kepada anak buah kita ataupun rakyat. Hmm. Ha, jadi sepatutnya sebagai ahli politik ya, khususnya yang beragama Islam uh, mesti menyedari hal ini dan hmm. mengambil kesempatan dalam saki-baki usia yang ada uh, sebab kita pun tak tahu berapa lama kita berada di atas dunia ini yeah. uh, jadi ambil kesempatan ini dan mesti ya, menjadi fokus kepada kita sebenarnya untuk berbakti kepada rakyat demi survival diri kita di hari akhirat kelak. Hmm. Kerana Allah kata hmm. in ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha. Jika kamu berbuat baik, sebenarnya kamu berbuat baik kepada diri kamu sendiri. Hmm. Dan jika kamu buat jahat sebenarnya kamu buat jahat untuk diri kamu sendiri. Hmm. Ha, itu Islam dah ada guideline. Pusing kiri kanan tak boleh nak pergi mana ada dah dalam al-Quran. So kita rujuk di situ insya-Allah mudah-mudahan ya. kita termasuk dalam golongan yang sejahtera dunia dan akhirat. Wallahu okay. Allah. Sebelum kita berpisah tak banyak lagi masa Anan ya. Tapi secara peribadinya ini pun satu soalan yang menarik juga dan dilontarkan di luar sana. Uh, apakah uh, nan merasa yakin bahawa kerjasama di antara amno dan juga pas dalam muafakat nasional itu uh, sebenarnya uh, merupakan satu pakatan yang cukup jitu uh, dan ianya akan kekal uh, untuk uh, satu masa yang mungkin uh, begitu panjang dan akhirnya akan menghasilkan sesuatu yang cukup uh, positif dalam apa dia uh, senario politik semasa uh, saya tidak ada uh, keyakinan yang tinggi uh, soal kerjasama politik ini boleh hmm. bertahan lama uh -huh. eh. Saya tidak ada keyakinan tinggi. PAS pernah bersama dengan DAP. Hmm. Eh? Akhirnya PAS keluar daripada Pakatan Rakyat, bermusuh yeah. dengan DAP. Uh, Amanah merupakan parti dalam PAS. Pimpinan-pimpinan Amanah ini merupakan pimpinan-pimpinan PAS. Yeah. Akhirnya dalam satu pertandingan mutama, mereka kecewa, mereka keluar tubuh parti. Hmm. Dan hari ini PAS bermusuh teruk dengan Amanah. Eh? Saya kira serangan daripada kedua belah ini masih belum reda. Dan uh, UMNO pernah bermusuh dengan PAS. Hari ini UMNO bersama dengan PAS. Yeah. Uh, bersatu serpihan daripada amno untuk menubuhkan kerajaan menstabilkan kerajaan amno bersetuju untuk mendukung kerajaan perikatan nasional hmm. kalau tanya saya secara jujur secara peribadi hmm. uh, selagi mana ianya ditangani dengan baik selagi mana dia dapat dibincangkan dalam meja rundingan hmm. untuk kepentingan semua parti hmm. saya rasa ia mungkin boleh bertahan tapi saya tidak percaya hmm. uh, ianya boleh bertahan lama kerana ini parti-parti politik yang sebenarnya bersaing hmm. ini demokrasi parti politik ditubuhkan untuk menguasai memenangi pilihan raya this is uh, pertandingan sebenarnya yeah. kita kena kita kena bercakap soal realiti hmm. kita boleh uh, bercerita soal teori kita boleh cerita soal uh, atas kertas tetapi hakikatnya di luar hmm. realiti kehidupan realiti politik itulah realitinya Dua minit uh, mungkin uh, apa ni uh, yb ada pandangan tersendiri berkaitan dengan isu ini. penyatuan di antara uh, pas dan juga amno dalam mufakat nasional boleh bertahan ke Hmm, sebenarnya yang boleh satu padukan hati manusia hanya Allah. <laughs> hanya Allah sahaja. Kan hmm. ha, kalau teori manusia ha uh, dia tak lengkap. Ha jadi kalau nak kuat, nak teguh hmm. mesti bergantung kepada Yang Maha Teguh dan Yang Maha Kuat. So, hmm. insya-Allah tak ada yang mustahil. Hmm sebab Islam itu merupakan agama perpaduan dan kita berusaha kita yes. berusaha. Ha. Saya optimis. <laughs> ha, kan? Ha, cuma kalau kita berpegang kepada nafsu, kepada kepentingan kita hmm. ha, memang Uh, ikut guys syaitan uh, memang culah wallah wala bila wabina tu kan apa ni uh, melihat mangsa-mangsa uh, banjir ah kita harap besok insyaallah uh, uh, dah janji dengan kawan tadi bersatu uh. pun dah mengeluarkan apa ni uh, mahu supaya pemimpin-pemimpin bersatu juga keluar sebenarnya yeah. untuk memberi uh, uh, tapi untuk kat... pas dah keluar dah dah uh, pergi um. dah pergi tolan pula memang yang banjir pun negeri Pahang uh. <laughs> yang dipegang oleh pas Kelantan hmm. dan juga Terengganu dan Pahang pun dah ramailah khidmat Malaysia daripada PAS ya. sendiri hmm. unit amal semua dah, dah, dah turun. ha dah berada syabat. di sana. Ya. Okay. AMNO juga sudah putus. Ya, betul. Ha dapat Jadi uh, terima kasih banyak-banyak uh, kepada YB uh, Senator puan hmm. Hajah uh, Norilah terima, uh, terima, terima kasih kepada kembali. Tuan Adon dan Suman Ganasuri bersama uh, kita di ruang bicara ini dan uh, itulah harapan rakyat Malaysia sebenarnya syabat. kita nak melihat bahawa eh uh, senario ataupun uh, konflik politik ni janganlah dimainkan dalam keadaan sekarang ini yeah. kerana kita sedang menghadapi uh, dugaan ataupun cabaran yang cukup hebat dan kita tidak mahu sebenarnya rakyat uh, yang tidak berdosa yang tidak bersalah ini menjadi mangsa kepada keadaan yang uh, berlaku apapun itu harapan kita sebenarnya kita jumpa lagi dalam ruang bicara. Assalamualaikum.